Ini pula di Terengganu, seorang pelajar tingkatan 5 maut selepas terbabit dalam kemalangan. Kejadian berlaku di kilometer 173 Jalan Jerangau Jabur di persimpangan masuk ke perkampungan Felda Neram 1, Kemaman, Terengganu. Mangsa Bazli Syah Abdul Razak, 17 tahun, pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Ceneh, meninggal dunia akibat kecederaan parah pada bahagian kepala dan badan. Ketika kejadian, mangsa dipercayai sedang dalam perjalanan dari arah Kuantan menuju ke rumahnya di Bandar Ceneh Baru, Kemaman. Kemalangan dipercayai berlaku apabila sebuah lori yang datang dari arah yang sama dikatakan cuba memotong mangsa lalu membelok ke kiri jalan secara tiba-tiba. Motosikal yang ditunggang mangsa gagal mengelak lalu merempuh tayar belakang lori terbabit menyebabkan mangsa terjatuh dan tercampak ke atas jalan. Portal sistem pendaftaran pekerjaan Suruhanjaya Perkhidmatan